Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini yang pastinya membawakan berita-berita semasa dan sukan di dalam tanah air dan juga luar negara. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Hai, hello, selamat petang. Kita teruskan berita terkini daripada BH Online. Saksi tak sihat, bicara Bung Mokhtar tangguh. Ahli Parlimen Kinabatangan Datuk Seri Bung Mokhtar Radin bersama dengan isterinya Datuk Seri Zizi Datin Seri Zizi Zati A. Samad yang berdepan tuduhan 2.8 juta ringgit. Perbicaraan kes rasuah 2.8 juta yang membabitkan Ahli Parlimen Kinabatangan Datuk Seri Bung Mokhtar Radin dan isterinya Datin Seri Zizi Zati A. Samad ditangguhkan kerana saksi ke-11 pendakwaan tidak sihat. Peguam Ridha Abda Subri yang mewakili Zizi Izati ketika ditemui media memberitahu perbicaraan pada hari ini seharusnya disambung dengan mendengar keterangan pengurus kanan pentadbiran dan kewangan di Yayasan Lembaga Penyatuan dan Pemulihan Tanah Persekutuan Felkra Azriman Ridwan 44 tahun. Bagaimanapun kami dimaklumkan saksi hari ini tidak sihat, katanya dalam kenyataan itu. Sekian berita, kita bertemu lagi pada berita-berita yang akan datang. Selamat petang Malaysia, bye-bye.